Okay, alright. Kita dah sampai balik ni. Ni saya dah kali ketiga lah datang sini. Hari tu breaker isu, lepas tu bateri tak balance. Sekarang kita ada isu terbaru ni. Ada bekas terbakar sikit dekat smoky tu. Dekat BMS. Kita tahulah komponen apa yang terlibat kat atas tu. So mudahnya BMS ni pun memang tak boleh pakai lah. Ha, ni BMS ni. Kalau pakai lithium phosphate, elak-elakkan lah BMS ni. Dia dulu mula-mula okey, zaman dia ada lampu kat sini. Sekarang dia dah tak boleh pakai dah. Okay, so kita akan tukar dengan BMS daily. Dan kita betulkan balik lah. Okay, so kita terus tukar BMS daily. Bateri ni pun kita tampungkan dia lagi dengan kayu. Rak ni jenis kayu memang tak tahan lah sebab dah lama dia melendut. Kita nak tengok balik BMS lama, apa masalah dia. Ni lebih jelas lagi. Ada kesan terbakar kat tepi ni. Tahu dia punya komponen apa. Kita orang buka je, kita ambil gambar. Sarang ha. Kotor gila. Okay, dah disambungkan, kita tengok voltage. Itu dia, 52.2. Alhamdulillah. Sambung AB pula. Ah, betul, betul, betul. Okay, alhamdulillah. Tak jauh sikit tarung dia tu. On yang kita on wire. Okey, kabel ketat lah. Okay. Okay, try on. Ada siap lambat sikit baru on. Tengok. Okay, untuk satu tak tahu sebab apa dia kena on dulu atas ni. Lepas tu dia tengok, baru on breaker kat bawah. On. Sekarang tak. Okay, ya, okay. Alhamdulillah. Ada. Okay, so ni BMS yang lama. Ni nampak tu bekas-bekas terbakar dia tu. Tak tahulah sebab cicak ke, sebab komponen ke. Nyatanya memang nampak sangatlah terbakar dia. So memang BMS ni tak disyorkan lah. Okay, so kita nak tengok solar masuk ke tak. Okay, alhamdulillah ada. Lampu tak menyala. Menyala. Ke atas. Okay. Tadi kita ukur voltage dia 190 volt ke. Maknanya lampu pun tak boleh on, plug pun tak function. Rupanya wire neutral dia tercabut. Semua pun tercabut lah. Wire panel solar, wire neutral. Wire ni dia terlalu tebal tau, dia tak dapat hitam ni. Sebab dia hitam, kena trim sikit. Kau kena bagi dia straight je, jangan bagi ada macam ni. Tebal sangat. Kena trim. Okay, akhirnya dah menyala semua. Lampu kipas ada peti sejuk kat sebelah. So, kesilapan yang kita kesan, BMS tak boleh guna. Kemudian dekat soket ni, wire AC output dengan AC input tu, wire longgar. Yang kita kena betulkan balik lah. Lepas ni kena ambil tahu, ambil cakna.